Janji temu perkhidmatan kesihatan primer melalui aplikasi MySejahtera. Mulai 1 Januari 2023, pelbagai perkhidmatan kesihatan yang ditawarkan di semua klinik kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia boleh ditempah melalui aplikasi MySejahtera. Pertama, buka aplikasi MySejahtera anda dan pergi ke laman utama. Tekan janji temu dan tempah janji temu untuk diri anda atau tanggungan anda. Kini, terdapat 8 perkhidmatan kesihatan yang boleh ditempah, iaitu rawatan pesakit luar, inisiatif saringan kesihatan kebangsaan, saringan kesihatan PKB40, pemeriksaan kesihatan, prapekerjaan atau pengajian, saringan praperkahwinan, khidmat berhenti merokok, perkhidmatan perancang keluarga dan prosedur. Kedua, pilih perkhidmatan kesihatan yang ingin ditempah dan lakukan carian fasiliti kesihatan yang berdekatan anda. Seterusnya, pilih sesi tarikh serta masa yang bersesuaian. Sila semak pilihan tempahan anda sebelum anda mengesahkan tempahan anda. Dan yang terakhir, selepas pengesahan, anda akan menerima kad tempahan janji temu digital untuk rujukan anda. Anda juga boleh pilih untuk menjadualkan semula atau batal janji temu anda untuk menempah sesi janji temu yang baru sekiranya perlu. Terima kasih kerana memilih aplikasi MySejahtera, gerbang kesejahteraan digital anda.